الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم مفتح علينا بفتوه العارفين بك اللهم جعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم علمنا بما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون نَفْسِهِ نفسي بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله وبعد قال شيخ <applause> مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين كتاب من رحمه الله تعالى أخرج من أوصاف بشريتي عن كل وصف مناقض li ubudiyatik li takuna li haqqi bujiban wa min hadratihi qariban hadirin sekalian syukur Allah subhanahu wa ta'ala ni bahkurnia dia pemberian dia semata-mata masih memberi kelangsungan kepada kita untuk berada dalam ke bumi ini Alhamdulillah dapat kita Islam sejak lahir lagi Alhamdulillah Dialah semata-mata yang memberi nikmat pada kita lahir daripada mak ayah kita Islam. Walaupun kita tak pernah faham Islam pada masa itu. Dengan rahmat Allah Ta'ala limpah bahkan dia dia. Mak ayah kita Islam dihukumkan kita Islam. Alhamdulillah. Dapat pula nikmat dibesarkan dalam keluarga Islam, masyarakat Islam. Allah SWT dengan limpah kurnia dia. Dapat kita dibesarkan dalam keadaan nak ada keinginan patuh Tuhan ikut perintah dia, tinggalkan larangan dia Alhamdulillah ini pakunnya lagi, beri kita keinginan kehanda nak belajar dan memahami pelajaran Islam ni agar benar-benar jadi orang Islam beriman benar perjalanan zahir batin kita dengan Allah Ta'ala Alhamdulillah syukur diberi kepada kita meyakini Allah Ta'ala sebagai Rabb mencontohi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur diri jadikan kita <coughs> nak mentauhidkan Allah Taala. Nak banyak berselawat atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Diberi kita keinginan ganda terus menerus sentiasa segar untuk nak belajar memahami jalan agama ini. beri pula kebayaan boleh hadir pagi ni untuk kita insyaAllah menyambung bacaan daripada kitab Al-Hikam Ibn Al-Ata'illah. Kata Syekh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Rahmatullah Alaihi Wasallam, Ukhrujah, Min awsafi basyariyatik, Angkulli wasfin munakidin li'ubudiyatik, Litakuna lidai'il haqqi bujiban, Wali hadratihi qariban, Terjemah dia sekali lalu keluarlah kamu dari sifat-sifat kemanusiaanmu. Meninggalkan setiap sifat yang melawan kehambaanmu. Supaya kamu menjadi seorang yang memperkenankan seruan al haqq dan seseorang yang hampir dengan hadratnya. Ada sekalian apa yang kita nak sambung ni Di atas Tajuk macam mana kita bicara yang lepas Garang kita nak menedahkan Perkara yang Menghalang kita untuk Boleh hadir hati kita Ke Allah Ta'ala Punca dia Sebab dia, hijab dia adalah Daripada kita sendiri Allah subhanahu wa ta'ala antara dia dengan kita ni sebenarnya bukan ada hijab apapun nisbah, ayn, benda syai sesuatu yang menghalang untuk adanya hubungan kita dengan Allah ta'ala antara pelajaran kita yang lepas sebab yang menghalang antara hubungan kita dengan Allah ta'ala ni adalah sebenarnya di kita sendiri. Kita sendiri di atas kelalaian kita, tak bersungguhnya kita. Di atas tak fahamnya kita, tak belajarnya kita, cuainya kita, lalainya kita. Menyebabkan terhijab kita dengan Allah Ta'ala. Sedangkan bukan ada sesuatu pun yang menghijab Allah Ta'ala kerana Allah. Dia yang menzahirkan sesuatu. Mana mungkin boleh ada sesuatu yang menghijab dia. Yang menghalang dia. <coughs> Kerana Allah Ta'ala di-qahiru kulli syekh. Itu antara pelajaran lepas lah. Wahwal qahiru fa'uqa ibadih. Jadi antara perkara yang menghalang kita untuk... Boleh hadir hati. Rasa boleh penampil diri. Boleh rasa kita sentiasa fakir dan ada rasa keberhargaan diri memang bergantung penuh kepada limpah kurnia ilahi punca nak dapat dia tu nisbah taklif ush ihtiyadun dan diri kita kalau kita tak usahakan untuk rasa kemandirian diri belajar ilmu menggurui macam mana untuk mengisaf diri Macam mana nak mengenal Kehambaan diri, keberatan diri Kita pada orang ta'ala Yang tu antara faktor yang Menggagalkan kita Untuk boleh hadir hati Kita kepada orang ta'ala Dan dengan sebab itu ada istilah Yang kita biasa sebut terhijab Kita dengan orang ta'ala Alhamdulillah Jadi antara keedah untuk keluar daripada Kemelut ini Bahasa gitu daripada permasalahan ni ni nasihat dia dia kata ukhruj min awsafi bashariyatik ang kulli wasfin munaqidin li ubudiyati terjemah dia kata dia keluarkanlah kamu keluarkanlah diri kamu ni daripada sifat-sifat kemanusiaan kamu Sifat kemanusiaan macam mana ni yang menyebabkan uh, dia suruh kita keluar daripada sifat kemanusiaan. Kata dia, keluarkan sifat kemanusiaan kamu yang sifat kemanusiaan ni meninggalkan setiap sifat yang melawani kehambaan kamu. Hmm. Ayat tu dia kena baca sampai habis baru nak faham maksud dia. Kita kena keluar daripada sifat kemanusiaan kita yang sifat kemanusiaan ni menghalang untuk merasa kehambaan ni daripada Allah Ta'ala. Ha, statement tu boleh faham. Ni kita baca kitab ulama' Bahkan kadang-kadang kita baca kitab Melayu pun tak faham. Ditulis Rumi ni. Ya. Hmm, tulis Rumi pun tak faham, tulis Jawi kadang-kadang lagi susah tambah bahasa klasik. Satu bukan senang nak memaham sesuatu teks, sikitlah nak sebut Tantul dulu. Apatah lagi perkataan yang pendek, ringkas, padat yang perlu kepada huraian kita tak ada kebijaksanaan untuk memahami teks yang sepatutnya nak dipaham macam mana. Adapun, kalau tuan-tuan ada ada masa, ada kelapangan, ada minat untuk nak baca juga apa saja kitab, buku dikerang oleh ulama' begitu juga hadis, Quran, nak pergi baca tu, gilah baca daripada baca majalah lawak, apa, ujang. Zaman saya dululah, zaman Aa, tak ada nak buka eh. Zaman saya dulu Saya tak tahu nak sebut Lani punya majalah Saya tak tahu Saya tak ambil perkembangan sikit Saya dah pakai Bodoh sikit, sikit. Dulu zaman saya Gila-gila Geli hati eh, Zaman dulunya tu kan Daripada baca tu Baiklah baca terjemah Tapi jangan hanya Berpegang dengan terjemah Itu kan Apatah lagi dengan baca terjemah dia rasa berlagak lah. Bupi bahasa gitu kan. Rasa hebat lah sampai boleh petikai ulama-ulama. Dan kita rasa megah dengan baca terjemah tu rasa dapat hidayat besar lah dengan terjemah. Tentulah masalah ramai kita lah ni kan. Ada orang kata dengan sebab baca terjemah pun dia dapat hidayat banyak. Dah berapa ramai orang kapi dengan sebab baca buku dia dapat hidayat nak baca Al-Quran terjemah dapat hidayat. Tanya pula gini, berapa ramai pula orang kapir yang nak baca Al Quran bukan dapat hidayat. Yang hafal Al Quran pun sesat. Alright. Sikitlah sebut-sebut benda gitu kan. Saya zaman ni, kadang kita nak bagi, nak sebut khasnya dalam bab membaca teks ni. Nak bagi peringatan je supaya belajar, berguru, berhati-hati memilih guru dan kena sedar bahawa sebenarnya nak ambil faham daripada tek-tek syarak ni dia ada disiplin dan ilmu pengetahuan dan tools hmm. itu turut bahasa putihnya yang sangat banyak untuk membolehkan kita memahami maksud yang nak dicapai ha, tu je tujuan sebut tu ada pun nak ada minat membaca dengan sebab baca tu duk rasa dapat hidayat ha, baca lah kalau nak buh pi sebab resib, minat tu tapi jangan tak tahu kunci besar kita nak memahami sesuatu ni adalah guru dan pastikan guru kita betul dan insyaAllah dengan sebab berguru betul tu dan dapat kefahaman yang betul dengan sebab tu kita baca dapat kefahaman betul. Ha, dia punya disiplin dia kat situ. Membanding dengan dia tak pernah berguru. Lepas tu pergi baca. Dengan dia baca tu dia rasa dia dah dapat kefahaman yang betul. Ini masalah dia. Sikit ke sana. Apatah lagi kalau saya nak dengan apa kita duk baca ni. Sekali baca rasa tak faham. Sepuluh kali baca pun rasa belum faham. Ya. Kalau faham pun rasa macam faham Tapi belum tentu faham Dan belum tentu tepat macam mana sepatutnya dipaham Itulah Kadang-kadang di sebalik pula apa yang kita faham Kita faham macam lain Kita belajar menggurung betul Ish Lain pula fahamnya Eh tak kena kita baca ni Ah ha, Kalau ada kesedaran yang tu muncul lah. Muncul ada orang kata alangkah indahnya dulu kita tak faham baca patiah bila baca patiah boleh faham. Saya sebut gini, betul ke faham? Betul <laughs> Betul ke faham? Kadang kita je perasan faham. Tapi sebenarnya tak faham. Dan tambah kalau macam saya nasihat gini. Ada orang dia kata, Ish apa ustaz ni tak faham-faham. <laughs> Nak kita bukan tak dia yang tak faham apa yang kita fahamkan dan cuba nak fahamkan tu menunjukkan bahawa dia dia belum faham apa benda cerita pagi pagi ni. Ah uh, sajalah ke sana sikit, sajalah ke sana sikit. Baik, ambil masuk balik pada teks kita bicara ni. Jadi jalan untuk kita keluar daripada apa yang ada pada diri kita ni yang boleh menghalang kita untuk boleh hadir rasa kehebatan Allah Ta'ala adalah kena keluar daripada sifat kemanusiaan kita yang boleh meninggal meninggalkan kena sifat-sifat kemanusiaan yang kita dok rasa pada diri kita dengan anugerah Allah Ta'ala beri ni yang sifat kemanusiaan ni boleh Menanggalkan sifat rasa kehambaan dan keberhajatan diri pada Allah Ta'ala. Hmm. Kita kalau tak berguru betul ni memang kita akan akni je kita punya kehidupan. Apa dia? Kita akan sedar di kita, kita ada. Aku hidup, aku ada akal, Aku ada kepayaan, aku ada kehendak, aku ada kemahiran, aku boleh kerja, aku cari duit. Itu lah, kita akan faham macam tu. Akhirnya lah, lalu lah, betul tak? Kan? Tanpa bimbingan guru untuk kita keluar daripada sifat, sifat kemanusiaan kita yang macam ni. Sifat kemanusiaan yang macam mana ni? Sifat, kalau nak sebut guna bahasa tu, sifat rasa aku. Sifat rasa aku dan hilang rasa Allah bagi jadi aku. Itu salah ni. Tu salah ni. Jadi sifat kemanusiaan yang menghalang kita pada rasa ke Allah tu tauna. Tentang sifat kemanusiaan kita yang kita dah rasa aku ada, aku hidup. Aku ada ilmu. Aku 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 aku. hidup. Rasa aku tanpa menyedari Allah lah yang menjadikan aku. Ha. Menjadikan sifat aku. Memberikan akal aku. Memberikan hidup aku. Memberikan daya upaya ke aku. Memberikan kemahiran ke aku. Memberikan kebijaksanaan kepada aku. Berikan pendengaran kepada aku. Berikan penglihatan kepada aku. Kalau kita tak boleh kenal dan tak boleh faham, inilah keadaan kemanusiaan yang sepatutnya kenal pada diri kita. Rasa aku tu bukan rasa keakuan diri yang melupakan pemberian anugerah semua yang ada pada kita daripada ilahi. Ha. Kalau kita memang boleh rasa Aku tu tapi aku ni fakir dan berhajat padamu ya Allah. Kalau engkau tak jadikan aku, jadilah aku. Aku ni engkau yang beri sifat hidup pada aku. Sifat ilmu pada aku. Ada kehendak pada ke aku. Ada kederat pada ke aku. Ada mendengar pada aku. Ada melihat pada aku. Ada boleh kebolehan bercakap pada aku. Kalau engkau tak beri pada aku ni, tak ada apa pun pada aku. Kalau aku ni dengan rasa kefakiran, keberhajatan, rasa kehambaan, hamba ni yang mana, hilang rasa kepunyaan diri dengan milik aku, mutlak hak aku. Bahkan dengan rasa aku ni hamba, aku ni tiada milik apa-apa. Kalau nampak ada harta benda pun, bukan milik aku. Yang ni pemberian Allah kepada aku, ini Aku sebagai pemegang amanah menunaikan tanggungjawab yang Allah amanah padaku untuk aku belanjakan pada apa yang dia perintah padaku. Ha oh, betul. Sikit eh nak nak betulkan tu. Kita punya disiplin hidup untuk merasakan dalam hati sanubari kita ni ada hubungan kita dengan Allah Taala dan kalau dengan apa itu nak bicara ni boleh buka hijab boleh dengan rasa aku tu boleh mendampingkan diri kepada Allah Taala bukan aku yang menjauhkan diri kita pada Allah Taala ayat ha, tu yang dia kata keluarkan kamu dari sifat-sifat kemanusiaanmu sifat, -sifat kemanusiaan ha, mana sifat kemanusiaan yang boleh meninggalkan setiap sifat yang melawani sifat kehambaanmu. Ha, boleh faham yang saya sebut itu kan? Jadi kalau dia rasa aku, kalau tak ada aku, tengok apa akan jadi kat kampung ni. Ha, macam tu hancur lah kita. Hmm. Kalau aku tak ada, tak tahulah apa jadi ke anak bini aku. Dia rasa aku, aku, aku ni. Ini masalah ni. Sifat individualistik. Tambah, ha, kalau tak ada aku, tak tahulah apa jadi Malaysia ni. Malaysia ni perlukan aku. Untuk tak faham saya sebut tu. Tanya lain lah. Benda saya sebut tu kan. Ha. Dengan sebab dia tu. Habis anak ambil di Malaysia Bursa saham pun jatuh. Ay, apa benda pula tu kan. Sadir lah sebut-sebut tu. Geram kan dia sebut juga kan. Ada orang macam ni ni masalah. Sana masalah. Jaga kat kita pun masalah juga sebenarnya. Kita ni kalau ada aku nak buat ni ikut suka hati aku. Kan masalah tu. Cuba apa yang ada kat aku ni bukan aku yang hidup ikut suka hati aku. Tapi kena ikut apa yang Allah nak kan pada aku. Aku hidup ni kena jadikan macam mana yang aku ni kena kasih dan cinta kepada Rasulullah sehingga lebih daripada cinta kasih aku pada diri aku. Oh, rumah tu. Ha. Jadi hilangkan rasa aku tu dengan ikut aku, suka dia aku, tak? Tapi dengan rasa kan bahasanya apa yang Allah Ta'ala nak pada aku. Hatta wa khasnya kita dalam bulan maulid Rasulullah SAW ni. Kena ada faham prinsip apa. Kita kena kasih kepada Rasulullah lebih daripada kita kasih. Daripada diri aku. Ya. Kataan tu. Uh, khasnya memang ada Rasulullah pernah sebut dalam masalah ni dia kata la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima tu bihi aw kama saudara Rasulullah so, Rasulullah belum iman sempurna lagi seorang daripada kamu sehingga apa keinginan dia adalah keinginan dia boleh mengikut apa yang aku bawa datang uh, keinginan dia itu boleh mengikut apa yang aku bawa kepada dia. Ha, selagi keinginan kita ni tak sama dengan apa keinginan Rasulullah. Kehendak Rasulullah. Cerita-cerita Rasulullah. Matlamat Rasulullah. Zuhir Rasulullah. Batin Rasulullah. Maksudnya belum sempurna iman kita apa yang ada pada Rasulullah. Belum sempurna lagi dan boleh akan, belum akan boleh ada lagi. Ha, untuk boleh ada kecintaan kepada Allah Belum lagi. pasal kita belum-belum boleh ikut siapa kekasih Allah Ta'ala ni. Belum. Pasal jalan kita nak sampai ke Allah, mesti melalui kekasih Allah Ta'ala. Itu istilah. Kan? Mak perintah Allah Ta'ala sendiri macam tu. Qul in kuntum tuhibbun Allah fatabi'uni. Allah Ta'ala perintah Rasulullah Nabi kamu kat para sahabat pada masa itu. Ha? Kalau kamu semua ni kasih kepada Allah Ta'ala nak dapat kasih pada Allah Ta'ala jalan nak boleh kamu dapat kekasih Allah Ta'ala tu apa dia fatta bihu ni kamu kena ikut aku dengan sebab engkau ikut aku yuhbibakumullah Allah Ta'ala akan kasih kepada kamu wa yaghfir lakum zulubakum dan sebab kasih kamu kepada aku ikut kamu kepada aku yang tu sebab Allah Ta'ala beri keampunan kepada kamu Sambung dengan hadis lain Rasulullah pernah sebut Dan dengan sebab engkau ikut aku Kasih ke aku Cinta ke aku Iman ke aku Ikut apa tunjuk ajar aku Aku akan syafaat dengan engkau ha. Jadi jalan kita untuk Boleh sampai ke orang ta'ala ni Adalah dengan mengikut kekasih Allah ta'ala Itu kasih, kekasih hakiki Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Dan Zamanlah ni dah tak nampak Rasulullah ni apa keedah dia. Kena ikut siapa yang kasih kepada kasih Rasulullah. Siapa dia orang yang memang kasih kepada kasih Rasulullah ni? Antaranya adalah ahli baik Nabi SAW. Antara orang yang kasih kepada kasih Rasulullah ni apa? Orang yang banyak salawat dan salam atas Rasulullah. Dalam masa yang sama memang ditunaikan segala tanggungjawab-tanggungjawab dia sebagai seorang hamba sebagai untuk taat kepada Allah Taala mentauhid kepada ta Allah Taala dengan pengajian yang sepatutnya dia kena mengaji dengan ilmu yang sepatutnya kalau nisbah dia dapat dia kena mengajar tak pernah ada perbuatan yang dibuat yang cuai daripada perintah Allah Taala ni dalam masa yang sama memang pula sentiasa banyak selawat dan salam antara Rasulullah dan memang hidup dia kita tengok sentiasa untuk mendapat cinta Allah, cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi. Bahkan dia pun memang nak mengajar kita untuk kita pun dapat supaya macam mana dia boleh kenal Allah, kasih kepada Rasulullah. Dia buat bawa kita supaya kenal Allah dan kasih kepada Rasulullah. Ha, kita kena kasih dengan orang macam ni. Dan antara yang kita kena kasih itu macam mana? Apa yang ada pada Rasulullah tu kita kasih. Sekilas nak sebut juga isu tu, khasnya, atas kita duk bicara ni satu, pasal kita kena tinggalkan sifat kemanusiaan yang ikut aku kan. Eh. Hmm. Kalau Rasulullah ni, kalau Rasulullah mulia, tentulah apa yang ada pada Rasulullah mulia. Betul -betul. Boleh faham yang saya sebut apa? Rasulullah ni, janggut dia mulia? Tak mulia? Pemulia oh, Rasulullah ni, apa benda Rasulullah tu? Kalau faham Rasulullah tu mulia, apa benda Rasulullah ni? Antara Rasulullah ni, antara yang mulia tu juzuk Rasulullah ni. Jasad Rasulullah pun mulia. Tu antara jasad ni, janggut dia mulia. Satu kalau memang ada janggut Rasulullah. Apatah lagi memang telah dipelihara sejak kurun zaman lamanya. Dengan apa yang telah tersimpan daripada jatuh generasi ke generasi zaman Rasulullah lagi sampai pada zaman ini. ni dan mendakwa yang ni adalah benar adalah rambut Nabi SAW dan tak mungkin akan ada pembohongan yang berlaku disebabkan terlalu ramai dan terlalu masyur meriwayatkan yang ni memang rambut Rasulullah dan benda ni pula disimpan, dijaga Dikawal dengan rapi Dengan ada Salah Penjaga-penjaga dia Sampai ke zaman ni Tempat disimpan pula Begitu kemas dan teliti Kalau memang Yang ni adalah Juzuk daripada Abanginda Nabi Sepatutnya macam mana Kena ada perasaan kasih Pada juzuk-juzuk Nabi ni Memang macam tu Ajaran dalam kita Dalam akidah Satu Orang yang memang ada akidah dengan Rasulullah. Dengan jasad Rasulullah. Juzuk Rasulullah. Tengok tempat simpan rambut Nabi. Walaupun tak boleh tengok um, rambut Rasulullah peti tu. Kan? Tengok tu pun. Ya Allah. Juzuk Rasulullah tu pun dia dah rasa seronok. Katalah ada mangkuk bekas pernah dipakai. Diriwayatkan kata yang ni mangkuk yang pernah dipakai oleh Rasulullah. Orang yang ada hati dengan Rasulullah ni. Dia tengok mangkuk tu pun tuan-tuan. Jatuh hati dia tengok ni mangkuk Rasulullah. Allah. Kita kalau saya nak sebut orang Melayu lah. Kita nak tengok suasana macam tu kalau saya tengok masyarakat Melayu ni pasal saya orang Melayu kan. Mampir mak Cina lah. Tuan-tuan tak tahu dengar saya nak apa... Nanti tuan-tuan kata saya pasal uh, saya punya blood lain saya macam lain sikit. Habis ah, orang nak gitu. Saya. Melayu, bapak Melayu lah Bimak Cina. Apa saya nak sebut ni ha? <tuh>, uh, Saya nak sebut orang cakap Melayu ni Pasal saya daripada kecil, walaupun mak Cina, orang Melayu bela, dah jadi macam Melayu lah. Saya nak sebut gitu lah. Daripada kecil saya ni besar kan. Dalam kalangan masyarakat Melayu Jadi saya kenal lah Melayu Cakap pun juga Melayu saya nak cerita apa? Nak tengok orang Melayu yang ada jiwa macam saya sebut tadi tu. Tengok mangkuk Rasulullah. Ih, eh, seronoknya tengok mangkuk Rasulullah. Kita orang Melayu rasanya kita tak biasa dapat pendedahan macam tu. Betul tak? Kita tak biasa tengok macam tu. Kalau ada tunjuk artifak uh, apa pameran barang-barang peninggalan Rasulullah. Memang ada orang pergi tengok, memang pergi ada. Tapi nak tengok nak tengok suasana macam mana belah timur tengah sana khasnya. Kalau suasana yang ada ni ya tuan belah Indon. Tempat saya pergi India, Pakistan. Pakistan saya tak pergi lagi ada India saya pergi. Kalau pergi Mekah ya uh, kalau di Yaman orang-orang yang memang ada hati dengan Rasulullah ni ya tuan. Kita tengok suasana dia pergi ziarah Rasulullah. Dah pergi tengok benda-benda yang istilahnya peninggalan Rasulullah. Nak tengok mereka tu dengan masyarakat Melayu, masyarakat Melayu ni lain Saya kata lain apa? Kita tak ada sekuat itu kefahaman, kecintaan kepada barang-barang peninggalan Rasulullah ni. Membanding dengan apa yang ada pada mereka tentang akidah mereka, kefahaman mereka, kecintaan mereka, kasih mereka dengan apa-apa barang peninggalan Rasulullah. Ha. Saya nak tunjuk tu pasal saya pun nak tahu dalam pasal bila tengok keadaan tu pernah belajar dan faham prinsip apa yang sepatutnya kena ada pada perasaan kita pada Rasulullah ni. Bila kita tengok kita kan rasa masya-Allah. Dia orang ni hati dia orang dengan Rasulullah dengan apa yang ada pada kita jauh dengan eh sebut. Antara Perdana Menteri kita ambil yang saya sebut negeri yang kita kata ada pengaruh sekular yang sangat besar. Apa? Turki. Presiden dia pernah bawa balik mangkuk yang pernah dipakai oleh Rasulullah turun pada kapal terbang. Rakyat dia tahu. Oh, nanti tahu apa jadi. Sepanjang ni pada airport tu sampai tempat nak pergi simpan dekat museum tu nak pergi hantar tu berbaris rakyat dia Buat apa? Macam Rasulullah yang datang dengan selawat. Masya-Allah. Saya tak tahu nak cerita eh. Malaysia kalau bawa bawa mangkuk tu kan. Hmm, eh? saya silap kena ni mangkuk ayun ni. Iya yeah, tak dengar saya sebut ni. Kita tengok bagaimana orang yang memang ada hati dengan Rasulullah ni. Bila saat makam Rasulullah lalu, pasal saya nak tengok orang-orang yang memang kita pernah belajar dan dia antara mengajar kita kefahaman tentang macam mana nak ada perasaan dengan Rasulullah ni. Nak pergi Masjid Nabawi tu, tengok kubah Masjid Nabawi tu boleh dah macam dia. Allah, Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tengok kubah tu pun dia dah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu nak masuk daripada Babu Salam tu nak pergi lalu kat makam Rasulullah tu. Dia jadi macam ish. Macam Rasulullah hidup-hidup tu. Seolah-olah tu tunggu tu. Dia nak masuk ni. Rasa macam malu. Macam sebut macam mana. Hormat, ta'zim, membesar, mengagum pada Rasulullah ni. Dia punya perasaan tu. Walaupun tak nampak Rasulullah tu. Akidah dia tu lalu kat makam Rasulullah tu. Macam Rasulullah tu, sedang hidup yang dia dok lalu tu hati dia dok rasa macam Rasulullah memang sedang pandang dan tengok dia tu jalan tu dengan penuh beradab kita rasa tak ada lagi kan ya? contoh biasa pergi Mekah biasa pergi Madinah dengar ada orang pergi Mekah Madinah tak pergi tak ada ingin pun pergi Madinah contoh Pergi Madinah pun lalu kat Makkah Rasulullah tu eh, lalu reng pula awak tak tahu Kan? Eh, ha, saya dengar saya sebut. Banyak tahu kan. Eh, itu eh. Selalu ha, negara Rasulullah. Belah Betul? Belah Pi kedai seronok lagi. Beli coklat lagi seronok. Beli kurma, beli buah badam apa benda tu lah. Ha, seronok tu lagi. Pergi Makkah Rasulullah ni Tambah nak pergi Susah payah pergi duduk raudah. Hmm. Lagi nak tambah duduk ramai-ramai duduk berobot tu. Duduk kena sekat, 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 sekat. Macam apa? lembu fitlot. Kalau saya, saya bahasa gitu kan. Lembu fitlot. Tuan-tuan tak faham tengok khabar. Apa benda tu. Kan nak masuk tu dia ada buh kampus tu kan. Alang, alang, alang. Kena belajar tak? Waktu bila boleh masuk tu. Uh, saya pergi. Eh, jenuh you know tak nak faham dia punya perjalanan tu tuan Nak masuk, nak masuk. Tapi macam mana nak cari skill nak masuk tu? Kalau kita tengok lah ada orang macam ni. Ala buat lah, rebuk-rebuk payah-payah. Dia ni duduk sini masuk masjid okey lah. Tuan-tuan dengar. Ramai orang buat amal tu. Pasal dia tak ada hati dengan ya, Rasulullah. Tak ada hati dengan duduk rodoh. Yang orang tu kata Rasulullah kata baina mimbari. Baina kubri wa mimbari Rawrutun min riadil jannah. Awak Lama ke Lama-lama tak sebut ni, lupa lah. Nak sebut raudah dia tu lah kan. Antara mimba aku dengan uh, tempat kubur aku yang nak kubur ni dia ada, adalah raudutun min riadil jannah. Tu panggil raudah-raudah tu. Maksudnya, kita ni tak ada hati yang Rasulullah sebut ni tempat baik, tempat bagus, taman syurga kata Rasulullah. Maksudnya tempat ni Rasulullah kata bagus, baik. Ya dia. Nah, saya buat muka ni. Orang yang faham ni ada hati macam mana? Merebut dan nah, kalau saya nak nak kata pun macam ni. Mungkin tuan-tuan merebut nak cium hajar suat kot. Itu. Ada? Tak ada juga. Hajar suat pun tak ada. Maka Rasulullah pun tak ada. Laudah pun tak ada. apa yang ada? Apa yang ada? Rupanya pergi makan kedai nasi Arab. Makan daging unta. Saja sorry Eh? Kalau tuan-tuan macam tu lah. Nasib lah kena. Ha, pergi makan nasi unta. Lepas tu apa benda lah. Pergi makan sana. pergi ada kedai-kedai Indonesia. Makan apa? Bakso. Perkena. Ha, yang ni yang Korea punya. Ni Endon punya makanan. Oh Mekah ni macam-macam makanan dia. Oh punya seronok ni bahkan tu je. Bukan seronok tempat yang sepatutnya kita kena seronok. Ha, sikit lah ke sana nak sebut. Ha, yang tu yang bila kita tak pernah belajar, tak pernah hubungan kita khasnya sebut dengan Rasulullah ni, kita tak faham apa benda yang seronok tu. Bahkan ada orang yang tak seronok ni, dia nak, pergi makam Rasulullah pun dia marah. Pergi makam para nabi Makan para sahabat Makan para awliya Dia kata apa Ni syirik Kufur Menyembah kubur Bila Dia ada fahaman macam tu Pada dia salah kan? Padahal berapa orang yang pergi kubur sembah kubur Kita semayang mayat kat kubur Ada hukum semayang mayat pun Kita semayang mayat Dia kata pergi sembah kubur Ada orang pun Dua orang tak takkan jadi Tuan-tuan tak faham dia sebut tu Sudahlah Tanya lain lah lah nak sebut ustaz dia bagi ni saya nak sebut. Ada orang faham yang tu. Ha, kita pergi tempat ni pernah. Yang ni kata ni makam Sayyidina -say -say Khadijah Khatijah. Ni makam Mak Nabi SAW. Pernah. Riwayat kan ni. Riwayat dia. Memang ada lagi pun. Tempat-tempat tu. Oh tapi dia pagar je dia buat. Man. Untuk macam mana? Bubuh minyak. Keliling. Bubuh pagar. Kawasan tu berbukit sikit. Bubuh minyak. Untuk tabur kaca pula. Siapa? Tak nak bagi orang pergi. je Tuan Arab Saudi tu. Ha, tu ni, ni. Ikhah tu. Tambah makam, makik, makla apa Macam mana? Perkuburan yang sekitar Madinah tu. Macam mana? Semua batu-batu nisan yang ada tu. Sodok dia kata. Untuk oh, apa? Buat batu. Ketua, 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 ketua itu ya. Kalau boleh ni, kubur ni kalau boleh ni bagi kata dengan bumi. Tak ada, tak, tak ada batu pun. Tak ada batu pun. Pasal apa dia kata? Ini semua syirik penyembah kubur. Inilah kefahaman yang ada pada pahaman geng-geng Yahwahab-Yahwahab ya tu. Tukar dia orang ni masalahnya tu. Dia orang, istilahnya. Dia tak ada pahaman lah macam mana pahaman berikut kuat ulama' Ali sunnah wal Jamaah kita aja dan pahaman untuk kasih kepada Rasulullah ahli baik Nabi. Giziarah kubur apa hubungan antara Orang yang dalam kubur tu tambah orang yang dalam kubur tu bukan orang biasa. Dia khasnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar yang duduk bersulahan dengan makam Rasulullah tu ada kedudukan yang tinggi tu. Tambah dia orang ni walaupun tak mati syahid dalam perang kan. Eh? Sayyidina Umar mati di bunuh tu satu eh? Tapi nak sebut kata bukan dalam perang. Walaupun tak mati syahid dalam perang tapi dia ada kedudukan yang tinggi Bukan sebarang orang kan? Bukan sebarang orang Khasnya pada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ni wala Memang jasad dia dalam kubur Tapi roh dia istimewa Di sisi Allah Ta'ala Kalau orang mati syahid pun Orang yang mati syahid pun Ada kedudukan istimewa ni Di alam barzakh ni Yang Quran kata Wala taqulu Liban yuqtalu fi sabilillah amwat. Ada yang Quran surah Ali Imran tu sebut wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah amwata. Jangan kamu sangka orang yang mati sabilillah ni adalah mati bal ahyaun. Makan sebenarnya hidup. Apa yang tak mati tu, apa yang hidup tu apa? Nah. Nabi Muhammad ada kedudukan yang si yang mati tu jasad dia. Bahkan mereka hidup tu apa hidup? Roh dia hidup. Lepas tu hidup dia pula macam mana? Bal ahya'un inda rabbihim yurzakun. Diberi rezeki. Ditafsir oleh para ulama kita. Ambil faham dari hadis Nabi SAW. Orang yang mati cahit dalam perang. Saya nak cerita orang mati cahit tu dulu. Eh. Orang mati cahit ni yang ni memang ada akidah kita. Nas terang sebut dalam Quran. Yang mereka ni dalam alam barzah ni. Sekarang ni dia ada kenderaan khas orang tak buat Ada riwayat sebut dia burung warna hijau Yang mereka ni duduk dalam temolok dia Buat apa tu? Boleh pergi ke syurga mana saja dia kena ki Dan boleh ambil nikmat sekarang ni Apa saja nikmat yang ada dalam syurga Siapa tu? Orang mati syahid Kalau orang mati syahid macam ni Rasulullah macam ni Sebelum Rasulullah lah kan Para awliya macam ni Orang sidiki ni macam mana? Cuma nak kenal mereka ni satu hal lah kan? Ha, yang tu yang masih syahid dalam perang. Pewaris Nabi ni macam mana? Allah. Para sahabat ahli perang badar macam mana? Ahli perang itu Ridwan macam mana? Ahli perang Uhud macam mana? Sepuluh sahabat yang dijamin yang di syurga macam mana? Khulafak Ur-Rashidin ni macam mana? Nabi-nabi macam mana? Rasul-rasul macam mana? Ulul azmi macam mana? Rasulullah macam mana? Oh sikit. Itu. Kita bila tak diajar dengan perisi akidah untuk memuliakan siapa yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala berikut ranking syaraan. Kita tak faham apa benda yang boleh. Ha. Asal nak bicara semua tu nak kata kita kena keluar daripada keinginan kita. Tambah pula atas kejahilan kita. Dia tak bodoh kita dan tak fahamnya kita perjalanan syariat ni apa yang sepatutnya kita kena kasih dan kena suka. Khas buat Rasulullah ni. Rasulullah ni bila dia mulia, apa yang ada pada dia mulia. Pakaian dia mulia. Mangkuk pernah dipakai yang mulia. Ada simpanan dalam khadran tu antaranya yang ni kata darah yang darah bekam Rasulullah dulu. Ada sahabat simpan. Yang ni rambut yang dikatakan ni lah rambut Rasulullah. kan ada orang kata tak boleh percaya, boleh percaya ke? kamu tak nak percaya, sudah. Kami yang percaya ni, kami menyanjungi yang ni memang adalah Rasulullah. Kami ada hati dengan hak apa yang ada pada Rasulullah. Saya mengaji untuk gua misal tuan dia kata macam ni mudah. Allah Mudah macam mana? Kalau kita lah ada kekasih, ada orang yang kita jatuh hati dengan dia, tak tengok dia tengok rumah dia pun padan dia. Betul? Ingat ya, sebelum kahwin dulu dah tunang lah. Rumah tunang tahu. Tunang tak nampak. Cari akal lah lalu depan rumah tunang. And, tak nampak tunang duduk depan rumah pun. Tapi tengok rumah bumbung -bumbu rumah dia apa. padat lah. Oh. Faham? Oh dengan tunang ada hati. Dengan Rasulullah tak ada hati. Memang teruk kita ni. Kita tak tahu siapa yang sepatutnya kita kasih. Itu lah. Yang tu yang kita kena belajar, makin belajar, makin belajar. Makin kena faham. Cuma macam mana nak bagi ada hati dengan Rasulullah ni. Allah Akbar. Ha. Jadi tanya gini tau. boleh faham rezik. Pasal boleh faham rezik. Boleh kan tuan. Dah, dah boleh. Tapi buat syarat pula macam mana nak bagi jatuh hati kat Rasulullah. Pasal kita ada taklif untuk kita buat. Tengok saya sebut ini. Khasnya nak sebut ni sebab orang lelaki lah Orang lelaki ni Bila kahwin Tanya soalan ini Dengan mak ke jatuh hati Dengan isteri ke kena jatuh hati lagi Jawab Saya bukan tanya apa yang jatuh hati Yang sepatutnya kena jatuh hati Dengan isteri ke dengan mak ha? Dengan mak kan Betul Ha, memang mak pun kadang, kadang tak ada nak tengok hari hari kan. Tapi walaupun uh, isteri duduk sebelah, hati ni dengan mak tu kuat ni. Eh? Hati ni dengan mak kuat ni. Eh? Ha. ha. dah faham tu? Okey. Nasib. Lagi. Dengan mak ni dengan Rasulullah ni, siapa kena besar ni? Oh, eh? ha. eh, kenapa pula dengan Rasulullah? Rasulullah bukan lahir yang kita. Mak kita lahir yang kita. Mak kita lahir dengan kita. Kenapa pula Rasulullah besar lagi? Kenapa? Hmm. Alhamdulillah, faham pun. Mak kita sebab lahir kita. Rasulullah tu. Ah, ha, dengan sebab dia lahir seluruh alam ni. Dia tunggu bahasa. Dengan sebab dia ada seluruh alam ni. Tak ada Jibril melainkan kerana Muhammad. Salah tak ada arash, tak ada kursi melainkan kerana Muhammad. Dan mak ayah Nabi yang nak lahirkan jasad Nabi itu, mak ayah dia pun tak ada melainkan kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma Muhammad ni mana? Kalau saya ambil bahasa mudah faham, ya Rasulullah dilahirkan oleh mak ayah dia itu, itu jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad ini dengan sebab dia ni Lahirnya seluruh alam ni apa? Yang ni atas istilah kita sebut mudah Itulah roh Nabi kita Muhammad SAW Atas istilahnya yang itulah hakikat Nabi Muhammad SAW Istilah dipakai oleh ulama' al-sunnah wajibah kita Itulah dipanggil Nur Muhammad SAW Jadi hmm. nak sebut apa? Kita ada akidah dengan jasad Allah Kita ada akidah dengan Nur Muhammad SAW Dua-dua tu -dua. Jadi maksudnya ada dua-dua bab kita kena muliakan. Jadi nisbah apa khas yang saya sebut ni kalau ada misalnya capal Nabi SAW mulia memang saya nak fokus sebut tu kan. Kalau Rasulullah mulia kasut dia mulia. Tengok huh? dengan sebab Rasulullah mulia ahli baik dia mulia tau. Dengan sebab Rasulullah mulia isteri dia mulia tau. Tengok tau. Tengok sebab Rasulullah kita umat dia jadi mulia tau. Lah. Satu saya nak mengaji kalau belah India tu, antara selalu pesan Dr. Guru ni, dia kata apa? Kita mesti ada naz. Hmm. Apa naz ni? Eh? Kita mesti proud. Ha, proud. Kita mesti proud yang kita ni adalah umat SAW. Soal. Tuan tak ada tak rasa bangga aku ni umat Nabi dia? Ya, saya Ada orang macam ni. Tengah? Kenapa pula nak ikut Nabi Muhammad Sampai tengah ni Nabi Muhammad pergi jubah, kita nak pergi jubah Nabi Muhammad pergi serban, Nabi pergi serban Dia tak ada hati, bahkan dia bangkang dia ada Dia tak ada hati kan Sampai dia kata macam ni Jubah serban ni, yang ni bukan ibadat Yang ni adalah adat Ini adalah kebudayaan Sampai dia kata macam ni Nabi Muhammad pun, kalau dia orang Melayu Dia akan pakai baju Melayu, dia akan pakai songkok. Kita bayar ni, ada orang hurai je ni. Maksudnya apa perasaan dia dengan Rasulullah lah agaknya. Dia dengan bangganya pakai baju Melayu, pakai sampai dia, pakai songkok dia. Rasulullah uh, dia lebih sunnah daripada Nabi SAW. Uh, kalau Nisbah nak bercakap, dia tak pernah lah bercakap macam tu. Tapi cara dia bercakap tu, Rasulullah macam tu kan. Maksudnya uh, apa yang dia buat ni, yang ni inilah ajaran Nabi. Inilah Islam. Ha. Yang tu Islam. Yang tu ajaran Nabi. Macam tu, perbuatan macam tu menunjukkan kasih kepada Nabi. Yang tu lah. Ha. Sahabat ni bila dikasih Nabi kan, memang dia ikut Nabi ni, kalau nak rasa bahasa dia, saya nak kata macam ni, ha. dia memang istilah tak asuk gila punya dengan Nabi. Ha. Ada sahabat ni, pernah satu ketika, ha, dia rendah kan. Dia pernah tengok Rasulullah lalu dia atas, di bawah sebatang pokok pokok tu dengan Rasulullah istilahnya pokok tu menghalang Rasulullah berjalan sikit Rasulullah tunduk berjalan sahabat ni bila tengok Rasulullah tunduk dia rendah je bila dia tengok Rasulullah tunduk dia jalan situ dia lalu je situ pasal dia pernah tengok Rasulullah tunduk je tu dia lalu je tu dia bukan ada halangan pun dengan pokok tu pasal dia tengok Rasulullah lalu dia akan tunduk sampai sahabat lain pelik dengan dia kalau kita puasa perak ni, ngapa mikir eh? Dahan pokok gila eh? Dahan pokok atas tu. Eh? Buka ada belaga dengan kepala pun duduk duduk eh, Kata dia, wallahi aku tengok Rasulullah duduk kata dia kat pokok ni. Bila dia nak jalan dia duduk, satu aku duduk. Saya apa? Gila ikut Rasulullah sampai tengah tu. Kita memang eh, dia ajar macam tu. Sahabat gila punya kasih kat Rasulullah. Tiru Rasulullah macam tu. Satu orang zaman lah ni Yang memang ada perasaan hati Rasulullah ni Kalau boleh gila nak ikut Rasulullah Kalau ada sugi itu lah macam mana Kalau boleh Rasulullah tu kalau duduk pegang sugi Dia pun akan pegang sugi kat lah, 24 jam dua bersugi Siapa? Gila punya ikut Rasulullah Pegang ni Daripada bubur rokok sini baik Selit sugi ni Saya kalau tak saya buat kan Masa memang ada riwayat sahabat-sahabat Letak sugi kat sini saya telinga saya lembek. <laughs> uh, bubur ni satu. <laughs> uh, ada orang telinga dia keras. Saya nak cerita apa? Ada orang selit rokok ni kan dengan kan. Kita kena bangganya selit selit sugi ni. <coughs> saya kalau tak boleh saya selit buah ni, saya selit sini. Saya nak bagi tanda selalu macam ni eh. Kan? Ada orang pernah perasaan saya macam ni kalau pelik. Pelik apa? Itu sungki ni takkan saya dah tinggal. Yang ni antara benda yang kasih Rasulullah. Dia kata apa? Laula an ala umati la amartuhum bisiwaki inda kulli solat. Ha. Kata dia, kalau lah perkara ni tak memberatkan atas umat aku, aku nak wajibkan pakai sungi setiap kali nak semayang. Maksudnya nak semayang je. Ha, atas nama wajib tidak. Sunat tetap ada. Jadi maksudnya apa? Ini barang kasih Rasulullah ni. Ada orang bila pakai sugi, Kata dia, ini menjijikan. Nak semayang pun sugi-sugi. Menjijikan. Sekarang kita dah ada berus gigi. Ada colgate lagi, kata dia. lah, Ada orang bercakap macam tu. Pelik ha. Ini mindset yang kita nak tengok. Nak, nak betul kan. Nah, laman bila musim maulid Rasulullah ni, kita akan nampak lah. Siapa kaca dan bermata. Mana emas. Mana emas dengan besi. Boleh kena Emas ni kita tak boleh kena emas, melainkan kena busuk je kan Kalau boleh tengok kumpul emas Haa, cuba tu lah. kita tengok ni ha, nampak lah, ha? ni fake, palsunya Asalnya dia slogan ni apa? Ikut Rasulullah, ikut sunnah, ikut sunnah, balik Quran sunnah Bila kita cerita benda-benda sunnah, bila buat benda sunnah, dia yang manggang Buat maulid dia yang manggang Pakai jubah sahabat ni bang Kang. Bubuh gambar capal pun ni bang Padahal dia yang ikut sunnah, ikut sunnah, balik dari Quran sunnah. Tak ada rupa sunnah pun. Bahkan dia yang bidah, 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 bidah ah, bida ah. hari ni. Sialah. Aku disebut itu sekian. Jadi apa saya nak sebut ni atas semua nak syarah tu nak kata kita kena keluar daripada sifat kemanusiaan kita yang menunjukkan keakuan kita aku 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 macam ni bahkan kena rasa apa yang ada pada aku ni adalah limpah kurnia Allah pada aku dia bagi hidup aku dia bagi ada aku dia bagi ilmu ke aku alhamdulillah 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 ajar untuk banyak zikir ke Allah Taala dengan sedarkan Allah Taala sentiasa memberi limpah kurnia dia berterusan continuously non stop non stop Hatta kalau kita mati pun Kat jasad makin reput Umumnya jasad kita reput lah Melainkan siapa yang istimewa di sisi orang ta'ala Ruh tak mati Ruh tak reput Ruh tak reput Ada tempat simpanan orang ta'ala akan simpanan Ruh di tempat yang khas Tapi limpah kurnia tetap dibagi Dekat ruh ni sebab Kelasungan hayat tu dibagi Antara makhluk yang tak binasa ruh kita Apa saya nak sebut ni Allah Ta'ala kita kena rasa gambar hari ini kena pandang apa yang sentiasa duduk beri kita. Continuously, tak pernah henti pandang hak tu. Baru kita akan rasa ada hubungan diri kita dengan Allah Ta'ala. Dan nak buat apa dah rasa faham Allah Ta'ala beri ni. Puji dia. Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Kenal dengan Allah Ta'ala macam ni, baru akan datang zikir kita dan nak mengagung, memulihkan Allah Ta'ala sentiasa rasa limpah kurnia Allah oh, Taala kurnia nak beri kat kita. Hmm. Ah yang inilah antara maksud dia keluarkan kita di kita ni daripada sifat kebencian kita yang sifat ni boleh meninggalkan sifat kehambaan kita bahkan dok rasa keakuan diri menunjukkan diri menzahirkan diri bahkan keedah kita disebut oleh ulama kita kena benamkan kewujudan diri kita dengan merasakan dan menzahirkan kewujudan Allah dan limpah kurnia pada Allah Ta'ala kepada kita dan seluruh makhluk ni yang berputus tiada La ilaha illallah bila pun La ilaha illallah baik, ok lalu gitu baik, pasal apa disuruh keluar daripada sifat ni supaya kamu menjadi seorang yang memperkenankan seruan Al-Haq Al-Haq Ta'ala Kata dia, Litakuna linida'il haqi mujiban. Supaya kamu ni benar-benar memperkenankan seruan Allah Ta'ala, panggilan Allah Ta'ala kepada kita. Ha, sikit ayat yang tu. Nak ambil faham mana? Allah Ta'ala ni panggil kita apa? Kalau kita belajar hari di kursi, bahkan tengok dalam Quran sendiri, uh, perintah Allah Ta'ala kat kita Dia perintah apa? Dia perintah kita supaya sentiasa se ingat kat dia Zikir kat dia Perintah anda kata apa? Fazkuru azkurkum. Fazkuru Allah hazikran Kamu ingatlah Allah Ta'ala ingatan yang banyak. Yang ini, Minta Allah Ta'ala permintaan dia, suruhan dia, anjuran dia kepada kita. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Kamu bertasbihlah, tanzihkan Allah Ta'ala daripada sifat kekurangan bahasa Allah dia sentiasa kamil pagi petang apa maksud Allah Taala kamil kita ni naqis kita ni lah yang sifat kekurangan rasa berhajat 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 pada Allah Taala zat kita berhajat pada Allah jadi kan sifat kita berhajat pada limpah ha? daripada Allah Taala yang dia memberi kurniaan kedekat kita berhajat pada Allah yang memberi kekuatan Ha, kita punya milik ni berhajat pada Allah yang memberikan pemilikan berhajat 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 berhajat, berhajat kita pada Allah Taala jadi Allah Taala suruh kita buat apa zikir dia banyak banyak tasbih kan dia daripada sifat kekurangan Allah lah kesempurnaan sedangkan diri kita kurang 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 nakis naqis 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 bila-bila keadaan pelajaran tauhid yang kalau kita belajar kita nak ya kita kurang sudut mana? Zat kita kurang, sifat kita kurang, daya upaya kita kurang, milik kita kurang. Bahkan kalau nak guna bahasa kita ni dengan Allah Taala ni, zat kita zero, sifat kita zero, perbuatan kita, keupayaan kita zero, milik kita zero. Itu yang yang the only wujud zat sifat perbuatan milik apa? Allah is the one and only lain pada dia zero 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 ni ada macam-macam ni tiada lain melainkan semua limpah kurnia dia hmm. jadi asal nak sebut tu Allah Taala dia perintahkan dengan kita buat apa dia suruh kita perkenan dengan permintaan dia kat kita minta dia suruhan dia pada kita buat apa zikir dia kenali dia tauhidkan dia besarkan dia agungkan dia uh, rasakan kehebatan dia kenali dia Sentiasa tasbih dia, tahmid dia, tazkir dia, tahlil dia, takbir dia. Buat takbir kata Allah Ta'ala macam mana? ya akbar. Ingat Allah Ta'ala ni benda besar. Tasbih wa sabihu hu Qulu la ilaha illallah tuflihu, kata Rasulullah. Sebutlah la ilaha illallah kamu Jadi maksudnya kita memang dianjurkan untuk banyak zikir kepada Allah Ta'ala. Ini sebab zikir mulut, yang ni memang latihan untuk boleh lembut hati dan dengan tu akan ada pengenalan diri ada insaf hati lembut hati insyaAllah itu nisbah kawan ta'ala Untuk dengan Rasulullah pula buat apa? banyak kan selawat atas Nabi satu sudut kita ada akidah kat Rasulullah Rasulullah ni kekasih Allah Habibullah satu sudut cuma bila kita tak ada kelembutan hati kat Rasulullah ni Cara nak lembut hati tiada lain tuan-tuan melainkan kena banyakkan selawat dan salam kepada Nabi. Ini mudah-mudahan orang taala lembut hati satu hari kita banyak zikir banyak selawat pasal inilah jalan untuk hati kita boleh dapat ubat. Tanpa ada zikir dan selawat kata macam ni para ulama kita ada kata macam ni. Entah eh, apa hampir mustahil untuk hati kita boleh dirawat. Pasal apa? Tak ada jalan lain keluar daripada lalai, ghaflah, dosa, maksiat, mungkar, lalai, cinta dunia, kasih dunia, bergantung dengan dunia. Tiada jalan lain untuk keluar semua ni. Melainkan dengan zikir selawat. Zikir selawat. Kena banyak masa kita tuan-tuan isi dengan zikir selawat. Zikir selawat. Oh, kalau ada pasal malas ni nak buat apa? kena banyak duduk majlis ilmu dan bersahabat dengan orang yang sentiasa duduk zikir selawat zikir selawat zikir selawat kalau kita boleh duduk dalam medan yang macam ni alhamdulillah insyaallah hati kita akan setiap hari setiap detik dan saat akan dapat penawar dan dia akan diobat hati ini makin kasih kepada Rasulullah makin masih makin cinta kepada Rasulullah makin suka apa yang ada pada Rasulullah Hati ni makin kenal Allah Ta'ala. Makin arif pada Allah Ta'ala. Hati ni sentiasa duk merasa pemberian dan anugerah pada Allah Ta'ala. Itu jalan kita untuk keluar daripada uh, semua hijab yang menghalang kita pada Allah Ta'ala ni. Dan kita benar-benar boleh memperkenalkan perintah Allah Ta'ala ke kita. Wa min hadratihi qariban. Dan kata dia, dia suruh kita kena keluar daripada sifat kemanusiaan yang melalai yang kita ni supaya kita boleh menjadi seorang yang hampir dengan hadratnya. Hampir dengan hadrat ni bukan hampir makaniah, bukan hampir tempat. Bukan juga hampir zamaniah, bukan hampir dengan masa kan? Tapi hampir ni adalah hampir qalbiah, syu'uriah, idrakiah. Hampir ni apa? Hampir perasaan, hadir hampir apa hampir Irfaniyah. kedai faham eh? Ha? idrakiah faham apa Hidupnya. alhamdulillah dia yang ahyani dia bagi doa aku makanya dia yang atamani eh? Ha? wasaqani dia bagi makan aku dia bagi minum aku sampai Ini sampai ni alhamdulillah dia yang hadak ni dia bagi petunjuk ke aku kita pakai baju. Dia yang kasar ni. Min haulin ni wala kuwa. Dia yang bagi pakai aku. Beri, beri kupayan pada aku. Aku boleh pakai baju yang dia nurah. Boleh buang air kecil. Dia yang. Afa ni min kulida in yu'zi Dia yang. sembuhkan aku. Sihatkan aku. Jauhkan aku daripada. Uh, kesusahan. Uh, kesakitan. Uh, urin, air kencing, najis yang kalau aku tak buang ni menyakitkan aku. Dia yang sihatkan tubuh badan aku. Ha, jadi nak ajar prinsip apa? Pandanglah semua apa yang ada ni. Anugerah, anugerah, anugerah pemberian daripada Allah Ta'ala. Ha, hati ni akan korib hampir kita dengan Itu jalan. Untuk istilah takaruk tadi. Apa dia ni? Kenalilah dia. Tiang banyak. Zikir ke dia. Tasbih ke dia. Baca Quran banyak. Selawat atas Nabi banyak. Atul lah. Perintah Allah Ta'ala pun Fa'idha farogta Fansob Wa ila rabbika Apa maksudnya? Fa'idha farogta Fansob Bila engkau telah selesai Urusan-urusan kamu Hatta khasnya Dalam ulama tafsir Dia kata Fa'idha farogta Fa'idha farogta Minas salawatil khams Bila engkau telah selesai Daripada kefaduan Fardu Engkau sepanjang waktu yang kau dah semayang, yang semayang ni wajib tak boleh tinggal dalam apa keadaan sekalipun. Faizah Farong tak Dirikanlah, aturlah, susunlah agenda-agenda uh, kamu untuk bagaimana nak mengingati Allah Ta'ala. Itu antara kata ulama tafsir. Faizah Farong tak fangsob. Ay faizah farukta, minas salati fansob eh fansibil Azkara wal awrada Ini kata ulama tafsir Dalam tafsir jalan lain Sehingga saya perkataan itu Kamu susunlah wirid-wirid dan zikir-zikir kamu Untuk berzikir dan berwirid Antara wirid ni selawat Antara Nabi SAW Wa ila rabbika farhaba Dan kepada Tuhan kamu Gemarkanlah Apa maksudnya? Banyak-banyaklah berdoa Memohon, minta oleh dia minta, minta, minta. Minta apa? Minta dapat irfan dia, dia. Minta kenal dia. Minta faham dia. Idrak dia. Cinta dia. Kasih dia. Mengasakan dia. Mentauhidkan dia. Ha, minta supaya kasihkan Nabi. Sukakan Nabi. Cintakan Nabi. Selawat dan Nabi. Bukakan pintu hati. Fal wa ila rabbika minta bagi hati ni gemar, seronok, zikir, taat, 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 farghab. Itu oh, maksudnya. Terjemah yang saya dengar lah tak? Nak faham tu, saya ngaji pun, bila ada guru syarah tentang ayat ni, biasa dengar dah, duk baca dah, jadi Tok Imam pun baca selalu dah. Dengar tu sekali ya. Oh, ini ke mana aku duk apa Duk baca selalu ni? Fa'idha farogta fansab. Wa ila rabbika Farrob hmm. Jadi susul Pasal memang diperintahkan perintahkan kita Dan yang tu lah juga Saya ingat tu untuk dia Duk sekeh wahabi dia kata apa Kalau wahabi kata tak ada wirid lepas mayang Dia tak faham tafsir lah tu Fa'idha farrobta Fansob Apa namanya fansob? Dirikanlah Eh fansob apa? Dirikan apa? Eh fansobil awrada wal azkara. Susut zikir-zikir dan wirid kamu wa ila rabbika farghab dan pada Tuhan kamu gemarkanlah apa makna fasra'u biddu'a lepas sembahyang berdoa dia kata dah sembahyang sembahyang tu doa nak doa apa lagi hadan Allah ila siratil mustaqim dia orang ni tak faham syariat sampai macam tu tidur pelik kenapa dah sembahyang ni doa lepas doa tu nak doa lagi oh dia faham sembahyang tu je lain pasal tak ada doa lah. Sedangkan hidup Nabi SAW, apa dia? Tak ada apa yang berlaku dalam kehidupan dia. Melainkan semua doa. Keluar rumahnya, Allahumma ija'al fi amami nuran. Wa fi yamini nuran. Wa fi shimali nuran. Keluar rumahnya, minta Ya Allah, di depan aku cahaya Kanan cahaya, Kiri cahaya Apa saja dia berjalan, dia buat, dia tengok, dia pandang, dia lalu, dia pakai. Apa saja keadaan dia? Doa, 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 doa. Yang puak-puak yang puak yang wahab ni, dia apa? Semayang je. Tak semayang, dia muskil Tak buat apa, apa doa? Pasal semayang pun dah doa. Hadan Allah, ilah sirat mustaqim. Oh, dah orang tak ada tunjukkan kita, faham dengan kita. Jalan lurus ni. Ha. Satu lama kita dengan apa kita baca ni, dia tunjuk bagaimana jalan untuk Islam nak diri ke dia? dia yang banyak zikir ke dia susunlah kita punya zikir kita wirid kita selawat kita waktu baca Quran kita susun ni bagi sibuk kita dengan apa yang sepatutnya kita kena buat dan tinggalkan apa yang menyebabkan jadi terhalang boleh lembut hati kita kepada Allah Taala insyaallah mudah-mudahan Allah Taala beri kemudahan kepada kita buka kami hati kita supaya boleh lawan nafsu-nafsu kita yang pemalas ni saya sebut saya lah bukan tuan-tuan tuan-tuan rajin-rajin malas Tuan. saya nak sebut saya malas Tuan. memang kena paksa dia saya pun memang dapat petua dulu daripada saya duduk dengan dulu ada ustaz-ustaz yang ajar saya terkejut juga dengar kan apa dia senang aja kata dia nak bagi dia buat semua tu nak susun bidik dikit baca Quran selawat apa dia senang je nak doa nak dia kata <laughs> Ada orang nak biasa dengar saya sebut ni, dengar dah, dia tahu dah ni. Naklah doa supaya jadi rajin. Nak. Nak. Tak nak. Saya nak bagi sanat. Nak. Pendeknya doa ni. Nak. Macam tak nak je, nak. Okey, ikut saya. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Paksa. Ha, nah, tu tak gelap tu, okey lah. <tuh> Maka Allah umar paksa, paksa, paksa tak Tak kena paksa Aku mesti baca Quran Aku mesti fikir Selagi aku tak habiskan la ilaha Allah seratus kali Aku tak keluar dari masjid seorang Walaupun tak ada hati Kau mesti buat Kau mesti buat hmm. Ada orang macam ni Aku lepas song mesti main bola Ada Betul kan Aku setiap pagi mesti makan roti canai kat kedai tu. <laughs> aku setiap pagi mesti nasi lemak. Boleh pula dia mentuk darah gitu. Oh, oh pasal. Boleh pula. Kenapa dia mesti kan makan? Kenapa dia mesti kan main? Kenapa dia tak mesti kan zikir? Ha, boleh faham? Ini apa ni? Inilah nafsu di nama dia. Inilah setan. Oh, kacau lagi pasal. Sorry, saya tak niat kata siapa-siapa. Eh. Kenalah nasib baik. <laughs> Semasa so, masuk saya kena tu kat saya ni. Inilah nama dia syaitan. Inilah nafsu ni nafsu. Inilah nama dia pemalas. Inilah nama dia tarikan dunia. Inilah nama dia gurur. Hmm. Jadi apa kira dia? Allahumma mahbaz. <coughs> selawat aku mesti habiskan. 500 kali selawat. Buah oh, dah besar kan. Aku mesti habiskan selawat ni. Aku mesti baca ayat Quran ni. Mesti. Kenapa pula? Aku mesti tidur ni. Kenapa? Aku mesti tengok cerita Korea ni. Aku mesti buka internet ni. Aku mesti tengok YouTube ni. Kenapa? Aku mesti buka Facebook ni. Kenapa? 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 Ha, paksa pandai. Alhamdulillah pandai. <tua> ha. Itu kira ni. Allahumma. Janganlah pula Allahumma paksa. Allahumma paksa. Sanat Ustaz Ruzaini. Aku tampak lagi. Aku tampak lagi. Ha. Situ kau kita, insyaAllah mudahkan orang ta'ala bayi kita kekuatan -ku tu, tu harapan dan doa. Atas taklif, memang tak ada jalan lain. Allahumma, paksa. Memang kena, paksa ni lah istilah ulama' kita. Tambah ulama' sufi kita, dia tak apa? Inilah dia panggil mujahadah. Inilah mujahadah. Apa sebut pun kena? Mujahadah. Inilah mujahadah. Mujahadah ni, Allahumma, paksa. Paksa ni. Tuan-tuan nak main masjid pun, paksa dia. Kalau tak puasa Tak datang, tak, tak sampai ha, Naik naik motor Pancit, macam Paksa jalan kaki, paksa sampai Sampai Selalu lima minit naik motor sampai Pancit, macam mana? Kena setengah jam jalan kaki baru sampai, Allahumma Paksa, sampai, sampai sampai. Kalau tak paksa kalau Alah, pancit pula dah Banyak rumah eh, Tak sampai Tak sampai Tak sampai, tak sampai. Tak sampai. Mudah ni lembutkan hati sana bawah kita. Boleh punjah hadah ni. Pasal satu tang kita punya usaha satu. Kita dah belajar pun dalam bab-bab. Kitab ni pun ada antaranya kita dah lalu. Asalnya apa dia? Walaupun boleh taat. Jangan seronok kita taat. Tapi seronoklah Allah bagi hidayat kita untuk boleh taat. Alhamdulillah. Puji dia. InsyaAllah kita tangguh dulu situ. Sambungan kita nak sambung nanti mantan 35 kata dia aslu kulli maksiatin wa ghaflatin wa syahwatin ar nafsi ni pun masih panduan dia tentang mujahadah ni uh, memang sambung nanti tanggungan macam mana Allahumma paksa <glove> Allahumma paksa tu ada soalan sikit ada ya Apakah Apa dia perbezaan bersahabat? Majlis ilmu dan menuntut ilmu. Oh. Perbezaan tu. Ui besar. Mantabat dia tu. Majlis ilmu dengan tuntut ilmu. Hmm. Bahasa yang mudah dia, tuntut untang dengan ada orang berhutang. Hmm. Itulah bahasa dia. Ha? Huh? Tuntut hutang dengan orang tu berhutang. Ha, tu beza dia. Kenapa? Kalau orang tu berhutang, kena bayar. Ha, memang kena bayar. Tapi kita tak minta. Ni tu ialah. Kan? Dia tu ada hutang kat kita RM10,000. Ha, itulah majlis ilmu. Itulah hutang. Dia ada hutang kita RM10,000. Tuntut hutang macam mana? Ha, eh, mari Zat. Bukan ada hutang tu RM10,000 kan? Bila nak bayar? tadi pun 10 ringgit sebulan jadilah bila nak bayar oh minta sampai dapat tu ha itulah tuntut hutang itulah tuntut ilmu tuntut ilmu macam mana ustaz cerita apa ini oh allahumma paksa cerita apa zikir wirid oh, selawat atas nabi kena kasih kat nabi cerita orang kasih kat nabi ni ada sampai dengan hati juzuk rasulullah kupiah rasulullah baju Rasulullah, capal Rasulullah. Ui kalau boleh ada apa-apa berkaitan dengan Rasulullah ni nak cinta kasih, kita tak ada kasih. Jalan ni nak selawat, nak zikir, nampi diri, keluarkan rasa, keakuan diri. Bahkan kena rasa apa anugerah Allah. Itulah dia Ilahi, kita ni hamba dia. Dia bagi aku ada. Ha, tuntut tu, tulis tu, hafal tu, ingat tu, memori tu, buat sungguh-sungguh tu. Itu tuntut. Majlis ilmu macam mana? Bila dah habis ni Nasi lemak ya. Ha, itulah beza Tuntut hutang dengan Ada orang hutang Dia ada hutang RM10,000 Hutang RM10,000 Untuk tak ada apa-apa ya? Hutang RM10,000 Takkan tak ada perasaan nak minta orang tu berhutang kan? Eh? Boleh kan? Kalau tuntut macam mana? Tak mahu nak kejar. Eh bulan lepas bukan tak ayuh lagi ke? Haa. Ha, ni lah tuntut hutang. Ni pun tuntut ilmu. Ish. Yang Haitu tu pun tak buat lagi. Selawat tak buat lagi. Istighfar tak buat lagi. Ha. Ni. Eh, ha. Tak faham lagi. Tak faham lagi. Tak faham lagi. Ha. Ni tuntut ilmu. Tuntut ilmu. Ha. Ya tentu. Beza bantabat, dan perbezaan antara majlis ilmu dengan majlis ilmu apa dia? Majlis? majlis. Majlis. Majlis ini kalau bahasa Arab daripada jalasa. Jalasa duduk. Majlis. Duduk majlis ilmu duduk masa gitu pun majlis duduk macam ni duduk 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 steamnya, Santai ha santai, santai bahasa lagi sedap steam lah senang saya bagi bahasa ni lama dah steam ya. duduk steam ya steam e. poyo ha, bahasa model ni poyo poyo ya poyo ya poyo hmm, ajalah ilmu kalau tuntut ilmu ke itu kalau boleh nak lompat ni. Tak ada orang nak komen ni dalam Facebook tu. Yang live tu. Kalau boleh saya nak lompat masuk dalam majlis ustaz kata dia. <laughs> ada orang dia punya apa nak sebut dia punya nak tuntut sampai macam tu. Eh jauh ustaz ni. Kalau boleh aku nak masuk dalam duduk depan ustaz tu. Sampai macam tu kan. Yang kita duduk depan ustaz ni Poyo eh. Saya tak kata tuan-tuan eh. Tak Sorry eh. Uh, terasa tu rasa tu. Rezeki lah tu kena tu. Macam tu kot. Kali lalu. Uh, beza antara. Majlis ilmu dengan. Untuk ilmu. Allah ma'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ma'ala berkulubana minuri ini ya tika. Kabana wartal ardo minuri syamsika abadan abadan. برحمتك يا ارحم الراحمين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المكرمه وافتح لنا ابواب المعرفه كما فتحت على اوليائك واصفيائك واذكيائك واحبائك واخلائك بفضلك وجودك وكرامك بجاه سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين